Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game indie horror lagi yang bertajuk They Are Here. Mereka di sini. Muka macam alien, so tak berkuasa. Let's go. Okay, kita tak boleh buat setting apa-apa, so blur je kat sini. Oh, kita ada samurai punya ni, pedang. Samurai punya patung, masa aku ada radio. Oh! Ush, siapa bunyi tu? Eh? Siapa kat luar tu? Ini apa benda? Tisu eh? Okay. So, apa objektif aku ni? Takkan tak ada makanan ku kan? Boleh kita rap-rap? Tak ada makanan ke? Ada, apa ni? Ush, sedap kan spaghetti siap? Ah, sedap tu spaghetti. Okay, kita teruskan perjalanan kita ke koridor panjang ni. Aku tak boleh lari. Mak, I nak kena check satu-satu ke? Okay, koridor ini begitu panjang dan juga macam, oh, ada benda terkunci lah. So, aku kena buka kunci ke apa ni? Right, ni jalan keluar. Mungkin apa-apa, mungkin apa-apa kita ni je, lari je. So, ni bilik tidur dia. Objektif tak ada apa-apa objektif eh. Ada surat je. During an emergency, find the light source and proceed to the nearest bunker at the nearest location. The entrance to bunker is found through cellar and basement. Remember, bunker are most likely used to be our people, so best society to work together. Seek the nearest safe zone. There are marking that should lead to nearest safe zone. Safe until you told again. Yeah, ada serangan alien ni guys. Bahaya ni, ada serangan alien. Aku rasa dekat sini lah kot. Jangan tutup lampu. Bunyi apa tu siap? Wih, dah kena ni lah. Dah kena ceroboh lah. Wih! What the? Dah kena ceroboh habis lah. Lili, ambil. Get the flashlight in the kitchen. Okay, baiklah. Alright, aku tahu kat mana. Aku tahu flashlight tu kat mana. Lari. Oh. Oh, tengok dah ada alien. Habis lah, wih. Apa tu? Sekejap, apa ni? Gelap! Ya! Sabar! Kat mana kitchen tadi? Oh, dalam ni! Sabar! Wuuu, punya apa tu? Okay. Ambil lah! Right, flashlight. Okay, lagi apa? Aku dah ambil flashlight. So, what now? Basement. They are here. Oh no, the alien are here. Waalaikumsalam. Okay, aku kena keluar. Oh no, alien dah datang guys. Kita GG tu. Yup. Buka lah. Aduh, aku nak pergi mana pula ni. Alright, aku rasa kita patah balik. Probably ada kunci kat sini. I should board this window. Oh, aku kena berlindung. Kena cari papan dekat luar. Mana aku letak kunci weh? Oh ni. Dang, kunci dia. Bapak kecil gila. Alright, so kita dah dapat kunci. Lama jugalah aku cari. Dekat 5 minit juga cari kunci. Jumpa pun kunci-kunci. Weh, aku nampak macam kelibat ke apa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, kita perlukan papan. Alright. Wow, bunyi apa tu? Tempat ni dah penuh dengan alien weh. Masak. Masak telur goreng. Buka. Kita perlukan papan, tutup pintu. Right. Okay, dapat dah. Gerak lu. Jangan tengok kanan. Go. Tutup. Yes. Kunci. Okay, so kita kena board kita punya rumah. Sebelum dia macam zombie tapi dia... Yes. Papan, aku hammer kepala kau. Aku dah selamatkan diri, aku dah hammer. Weh, tak boleh masuk ke? Okay, sekarang ni... Weh, boleh masuk juga.
buat boleh masuk juga macam mana? Aku dah papan. It happened for the first time 5 years ago. Since then, it happened more and more all over the world. No one knows what they are, where they come from. But once again, they are here. Alien ada di mana-mana di sebelah aku. Di sebelah sini. Jaga-jaga guys. Alien di mana-mana. Oh, belum lagi. Belum. Belum habis lagi. Ingat dah habis dah. Enter the bunker outside. Ya, aku tak nampak mana bunker dia. Oh. Maybe sebelah kiri ni. Yup. There we go. Oh, bunyi-bunyi. Okay, gerak lu, gerak lu. Bunyi pula. Hai! Ya Allah. Terkejut aku siap. Right. Maybe I can drill out the lock. Okay, drill. Oh my god, dia dekat luar tu. Hati-hati. Okay, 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 okay. Walaupun game ni dia mungkin bukan survival, dia macam experience je. So sekarang kita kena patah balik. Aku tak tahulah dia ni selamat ke tak. Aku kalau kat sini, aku duduk dalam rumah je. Eh, kalau kat dunia ni, aku duduk dalam rumah je. So aku nampak drill tadi atas meja ni. Yes. Asal lagu makin rancak. Asal lagu makin rancak berdosa. Wih, lamanya. Tutup. Bunker mana nak masuk ni? Ni bunker kan? Mana dia? Right. Tekan. Mouse click to remove. Kitchen? Oh, pusing kitchen. Astaghfirullahaladzim, aku dah patah balik ke? Oh no, boleh patah balik ikut sini tak? Saja lalu ikut jalan lain. Oh, tak ada. Alright, so aku kena patah balik, aku kena pusing. Kitchen tu kenapa? Nak masuk bunker rumah ni pun macam-macam way dah lah. Kat luar tu ada alien. Dah macam dinosaur dah bunyinya. Right, pintu dah buka. Confirm. Okay, sound dah tak ada. Right, sound dah tak ada. Okay, gerak lu. Kita dah buka pintu. Jalan terus. Jangan pandang belakang. Okay, sikit lagi. Sikit lagi. Wah. Patut aku buka siap-siap pintu bunker ni. Right, there you go. Yes. Selamat dah ke? Assalamualaikum, ada orang tak? Something not right here. Wait, what? Wih. Apa ni? Chaka Hong. Ni apa benda syirik kat bawah ni pula? Hah? Apa benda siap? Ada map ke? Oh no. Hantu tu dah masuk bawah ni. Hantu pula alien. Alien tu dah masuk bawah ni guys. Kita dah terlambat. Macam mana alien tu boleh masuk bawah ni pula? Yup. Oh, demo. Wih, macam menarik je. Sebab ini macam demo je. Nanti mesti ada survival kan. So itulah dia, game yang bertajuk We Are Here. Diorang dah sampai kat sini. Kita cuba nak lari pada alien, tapi alien tu lagi bijak. Dia lagi ke depan daripada kita. So kalau korang suka dengan video ni, kalau korang terkejut dengan tadi tu sikit pun, korang like, jangan lupa untuk komen, share juga dan subscribe supaya aku boleh buat lagi banyak video. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Dan alien di mana-mana. Bye-bye.